Tiga 30 hari. Kalaulah Syawal tu ada 80 hari, 80 hari lagi teraya. Okey, begitulah. Baik. Dengan izin Allah, kita meneruskan pengajian kita di dalam kitab kita ni, kitab At-Tazkirah Imam Samsudin Al-Qurtubi. Kita berhenti hari itu dalam bab amal orang mati diperlihatkan kepada keluarganya yang mati terlebih dahulu. Yang tu telah kita bincang kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh si mati. Dan pada hari ini kita masuk di dalam bab mayat di dalam kubur, rasa sakit hati dan rasa sakit di atas berita buruk. Ya, berita buruk. Okey, mayat dalam kubur, sakit hati ataupun dalam tafsirnya sakit, rasa sakit Ya, kalau kita dengar orang tua-tua kata jangan menangis dan meratap nanti mayat tu sakit. Jadi kita tengok apa sebenarnya perbincangan berdasarkan kepada Islam, berdasarkan kepada ilmiah, bukan berdasarkan kepada orang cerita. Ha, itu kita tak nak. Ha? Okay. Muka surat 124. Mayat dalam kubur sakit hati atas berita buruk. Okey, baik. Hadis yang diriwayatkan daripada Ibnu Lahiyah dari Bakir bin Al Ashuj dari Al Qasim bin Muhammad dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Al Mayyitu yu'dhihi fi qabrihi ma yu'dhihi fi baitihi mayat di dalam kubur itu merasakan sakit oleh sesuatu yang menyakitinya ketika masih hidup di rumahnya apa maksud maksud hadis ni adalah mayat tu dia dah meninggal lah nama pun mayat orang hidup buat sesuatu yang dia tak suka Orang hidup bercerita buruk tentang diri dia. Orang hidup buat dia sesuatu yang dia mungkin di dunia dulu sakit hati. Macam mana dia sakit hati di dunia. Macam itulah dia sakit hati dalam kubur. Macam mana kalau anak-anak dia buat dia sakit badan di dunia. Macam itulah dia terasa sakit tu di di kubur. Okay, itu cuma kita nak tengok dulu nilaian hadis itu. Ya, yeah. Cerita dia adalah kalau mengikut hadis ni. Al-mayyitu yu'zihi fi qabrihi. Maksudnya mayat akan rasa sakit dalam kubur. Okay. Mayat akan rasa sakit dalam kubur. Ma yu'zihi fi baiti. Macam mana dulu masa dia duduk dalam rumah. Dia hidup. Dia pun sakit macam tu juga. Kenapa? Ada orang mengatakan dengan dia. Ada orang buat bagi dia beban. Ada orang buat dia sakit jiwa. Ya begitu begini macam tu lah. Kalau kita bercakap benda buruk, kata ulama, maka dia juga akan rasa sakit kat dalam kubur itu. Cuma, kita cek hadis dekat sini. Hadisnya adalah hadis da'if. Bukan hadis sahih. Ya, hadis ni adalah hadis da'if. Kerana Ibnu Luhai Ah ini adalah orang yang lemah hafalannya. Maksudnya, dalam ilmu hadis, kalau kita kata hadis tu da'if, maka kita tak boleh ambil dia menjadi hukum. Hukum dia apa? Kau buat macam ni, dia sakit dalam kubur. Itu tak boleh. Yang boleh kata, contoh, awak buat solat duha, awak dapat kelapangan petunjuk dari Allah. Fadilat dia tu. Tapi hadis tu adalah hadis sahih. Ha, yang tu boleh. Tapi kalau hadis da'if, awak buat sekian. Contoh, ada orang kata salat empat rakaat satu salam selepas Aisyah. Dapat pahala macam salat malam Lailatul Qadar. Hadis tu do'if. Ha, walaupun viral. Ha, kan viral. Salat tu sahih. Tapi fadilatnya do'if. Jadi kita tak boleh ambil lah sebagai fadilat tu. Awak nak buat empat rakaat boleh? Boleh. Dua salam boleh? Boleh. Satu salam boleh? Boleh. Tapi fadilatnya tak boleh ambil. Sebab hadis tu daif. Macam inilah keadaannya. Kalau kita nak kata bahawa uh, tak elok cakap buruk pasal arwah. Ya, itu betul. Kerana ada hadis sahih. Tak elok awak cakap buruk pasal arwah. Nanti arwah sakit. Itu salah. Itu salah. Kenapa? Sebab hadis tu daif. Uh, jangan pandai-pandai tambah cerita. Nah, itu maksudnya begitu. Kita sewaktu bila kita dengar, okay, betul ke orang kata orang ni sakit, orang tu sakit, setiap perbuatan manusia yang hidup tak ada kena mengena dengan si mati. Si mati bersama dengan amalannya. Dosa orang hidup ditanggung oleh orang hidup sendiri. Bukan ditanggung oleh orang mati. Bayangkan kita jadi mak bapak kan orang berkata gitu mak bapak kena nanggung dosa anak. Jenuh mak bapak. Nak dosa sendiri pun tak larat nak tanggung. Ah ha, itu tak adalah mislabnya begitu. Ya. Eh? Kecuali kita memang mengajar orang buat jahat. Kita ni jadi pemimpin, pemimpin kejahatan contohnya buat a uh, kelab uh, judi buat mesin judi. Kemudian orang pakai mesin judi tu kita dapat dapat pahala ke? Dapat dosa? Esok mati orang pakai lagi. Nanya kita. Ah ha, begitu keadaannya. Tapi adakah perbuatan orang lain menjadikan kita susah? Contoh, ayah ada pendapatan haram bagi makan anak-anak, anak jadi bodoh. Itu tak betul. Itu tak betul. Allah Maha Adil kejahatan bapaknya. Kenapa dibodohkan anaknya? Patut bapaknya dibodohkan. Ha? tapi nak buat macam mana? Kita selalu dengar ramai orang kata gitu. Okey. Jadi kita nak faham dari sudut dulu. Mukaddimahnya adalah hadis ni adalah daif. Tapi dari sudut ilmu kena belajar, kena belajar. Ha, kena belajar. Cuma kita kena check, oh hadis ni daif. Maka daif itu menunjukkan bahawa kita tidak boleh mengatakan sesuatu yang kita buat ni boleh menyakitkan si mati tak ya okey baik berdasarkan hadis ini maka ada yang berpendapat al-qurtubi kata berdasarkan hadis ini walaupun dhaif ada yang berpendapat maksudnya bukan semua ada yang berpendapat boleh jadi mayat itu mendengar berita tentang perbuatan dan perkataan orang-orang yang masih hidup boleh jadi. Ini adalah andaian. Maka andaian tak boleh jadi hukum. Okay. Andaian tak boleh jadi amalan. Sebahagian pendapat mengatakan memandangkan hadis ni ada. Maka mereka mengatakan mayat ni dia tahu anak-anak dia buat apa. Ha, kan cucu dia buat apa. Buat sesuatu yang menyakitkan hati dia. Time raya tak balik contohnya. Aha, tu kan dia menyakitkan hati. Gitu dan ginilah. Maka ia boleh menyakitkan hati melalui firasat dan dibisikkan oleh Allah lewat para malaikat. Suatu tanda, suatu petunjuk atau apa sahaja yang dikendaki Allah tentu maha kuasa atas segala sesuatu. Baik, sampai dekat sini dulu kita ambil dalil dia. Dalil dia hadis tu da'if dia tidak boleh menjadi petunjuk dan kata-kata bahawa orang yang buat sesuatu boleh menyebabkan orang mati itu sakit maka itu sekadar andaian tanpa hadis yang sahih dari nabi itu clue faham cara fahamnya begitu ni cara fahamnya begitu diriwayatkan daripada urwah ada seseorang mengunjing ataupun uh, mengunjing ni maksudnya uh, bawah sikit pada fitnah mengumpat ya yeah. mengumpat Ali radhiyallahu anhu urwah kata ada seorang sahabat mengumpat sayyidina Ali di sisi sayyidina Umar al-Khattab duduk sebelah Umar, sebelah Umar tapi mengata dekat sayyidina Ali Maka uh, Umar berkata, kenapa kamu? Semoga Allah memburukkan kamu. Apa maksudnya? Umar bagi tahu ke orang tu kenapa susah-susah nak bercakap pasal orang lain. Orang yang bercakap buruk tentang orang, Allah burukkan kamu. Begitu. Tapi kita nak tengok poin dia kat mana? Poin dia seterusnya. Kamu telah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kuburnya. Apa maksud? Saidina Ali kan menantu dia. Sayyidina Ali kan sahabatnya. Sayyidina Ali kan sepupunya. Jadi kawan atau kesahabat Nabi yang rapat ini. Sayyidina Ali ni dia berapat dengan Nabi daripada umur belasan tahun lagi ni. Dia berapat. Dan kata Sayyidina Umar. kalimah ia kamu memburukkan Ali itu Boleh menyebabkan Nabi yang sudah wafat itu Menyebabkan sakit Sakit hati kerana kata-kata uh, buruk terhadap orang yang dia sayang. Maksudnya kalau Nabi hidup, kita marah dekat Sayyidina Ali, kita kata ke Ali, maka kalau Nabi dengar, maka Nabi akan marah dan sakit hati, begitulah di alam kubur. Ini andaian. Tapi ini bukan hadis dan tidak diceritakan tentang kesahihannya. Okay. Ini sekadar kita nak, nak, nak beroleh ilmu. Dan kata para ulama kita, hadis ini mengandungi larangan berkata buruk tentang orang yang telah meninggal. Sahih. Kata-kata buruk. Start, dia bukan kata orang mati je. Orang hidup pun tak boleh mengata sebenarnya. Oh, start kalau kalau gitu dia tak mati lagi boleh lah mengata ya. Bukan. Kita nak cerita yang yang mengata orang hidup pun berdosa, mengata orang mati lagi lah berdosa. Awak fitnah orang hidup berdosa. Tapi awak masih ada chance untuk minta maaf sebab dia masih hidup. Awak fitnah orang mati. Dengan siapa awak nak minta maaf? Oh, lagi teruk kita. Ya, Maka, di dalam berdasarkan kepada hadis yang daif tadi. Berdasarkan kepada riwayat daripada urwah cerita tentang apa nama kata-kata Umar tadi. Menyatakan bahawa kesimpulan dia adalah larangan bagi kita bercakap benda buruk setelah berlakunya kematian. Saat mati tu terus haram hukumnya bercakap benda buruk terhadap si mati. Melainkan kalimah yang baik-baik. Ini memang ada hadis bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menguruskan jenazah dan ada di antara sahabat yang ramai-ramai dia bercakap bahawa oh dia ni lah dulu ni. Dia ni perangai dulu begitu begini begitu Nabi kata tak boleh. Haram berkata-kata buruk yang disuruh oleh Nabi adalah falyaqul khairan bercakap yang baik-baik tentang apa yang telah dilakukan oleh si mati ketika hidupnya Auliyasmud kalau tak ada benda baik nak cakap duduk diam. Ah ha, yang tu. Ya, jangan sesekali kita mengulangi ah dulu arwah dulu oh boy. Kita perangai tu Arwah dulu mengaji langsung tak datang. Kita dengan WhatsApp jawab pun tak ada. Kalau datang mengaji tu kan dia ya, orang lain bawa makanan dia tolong bungkus makanan bawa balik je. Ha nah, tu. Nampak macam kecil je benda tu tau. Eh tapi besar sebenarnya. Besar bagi kita kerana dosa tu, dosa tu tu besar. Dosa mengumpat, mengumpat pula orang yang yang meninggal pula tu. Allahu akbar. Jadi yang kita nak ambil poin pada hari ini adalah larangan berkata buruk terhadap orang mati. Apapun dia waktu dia hidup Siapapun dia waktu dia hidup, kalau kita cakap tu dia kalau hidup tak suka dengar, maka haram kita bercakap tentang tu. Sudah tak ada apa keuntungan pun kita nak bercakap tentang dia tu. Tak ada. Kan ya, kalau nak bagi contoh, bagi contoh orang yang hidup. Sudah selesai. Kan ya, ini buruk kalau siapa-siapa perasan pengajian dengan LKPI orang sini pun join juga kan ya pengajian dengan LKPI pengajian apa tentang jin tentang setan ni kan kan ada orang percaya orang Melayu percaya ada orang Melayu ni bela saka orang Melayu saka kalau saya saya tak percaya itu bukan saka itu baka ha kan ya orang Melayu kata saka dan dan saka ni Biasanya dikaitkan dengan orang hidup ke orang mati? Orang mati. Saka ni dikaitkan dengan orang mati. Dikait pula dituduh pula orang mati yang bela saka tu. Entah saka mana datang bagi tahu dengan kita. Tapi kita percaya. Kadang-kadang yang cerita ni bukan bomoh, ustaz-ustaz juga. Pegang badan akak minta maaf. Ceh, ustaz minta maaf ni kira bagus ya. Kan, Ustaz minta maaf akak. Kenapa sakit pinggang akak ni sebenarnya saka tumpang. Saya tengok saka ni dia datang belah atuk, belah nenek. Ha, oh, kan. Lepas tu kita pula jadi cucu yang perangai tak senonoh. Percaya kata orang tu tuduh atuk nenek kita sendiri. Jahatnya manusia. Apa ustaz tu boleh tengok ke zaman 20 tahun lepas. Dia boleh scan. Dia boleh tengok kat mana. Scanner, dia boleh x-ray ke apa gitu gini. Pembohongan dilakukan oleh ahli-ahli yang mengaku ahli ruqyah. Hari ni berlaku. Dan kebanyakan yang kena tipu, yang mengaji juga. Mengaji. <tuh> kan? boleh kata setiap minggu mengaji. Kan, ya? Jadi tak, Larangan eh, Kata buruk pun larang Tambah-tambah tuduh atuk nenek kita Belasaka Ingat atuk nenek kita tak ada kerja Belasaka Kita lahir tu Dia bersusah payah mak bapak kita Ini eh, kita pula beri tuduh dia belasaka Allah Rabbi nah, Jadi hak ni kita jaga-jagalah Saya pesanlah kepada orang perempuan Sebab kebanyakan orang perempuan lah Yang paling takut dengan jin Kami jin pun takut Sebenarnya jadi yang banyak pergi jumpa bomo, yang banyak pergi jumpa ustaz-ustaz kononnya rawatan Islam kononnya. Kerana eh? sedangkan dia sendiri pun tak belajar. Quran tak belajar, hadis tak belajar, hukum tak belajar. Tahu-tahu tiba-tiba belajar rawatan Islam ye? Boleh baca sikit-sikit ayat tu, kita dengar tu ni ayat Quran ni ustaz. Memanglah ayat Quran. Kalau ikut ayat Quran, Pembon boleh buka dalam al-Quran surah al-Isra surah 17 ayat 82. Memang ayat Quran wa nunazzilu minal-Quran ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil-mu'minin <-tuh> wa la yaziduz zalimin illa khasara. Telah kami turunkan al-Quran itu sebagai syifa'. Ya sebagai syifa' Sebasifuat tu apa? rawatan, obat, treatment. Quran itu. Warahmah dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa maksudnya? Maksudnya baca Quran itu jadi ubat. Lihat terjemahan Al-Quran itu jadi ubat. Rapat dengan Al-Quran dan memahami pesanan Allah itu jadi jadi ubat. Dan Allah kata bila sakit tenang aja, sabar. Ah, maka itulah ubatnya. Ubat orang sakit pertama sabar dan Allah sebut dalam Al-Quran alladzina idza asabatuhum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu sebenarnya tapi tak dia guna ayat tu dibaca sana dibaca sini dibaca sana dibaca sini tiba-tiba bayaran 777 ringgit sen termasuk ayam putih seko hmm kan tak maaf lah orang perempuan saya selalu sebut kerana orang perempuan banyak terpedaya dalam hal ni kalau nak dibandingkan orang yang datang kelas paling ramai orang perempuan laki dia tak belajar tapi tak kena tipu untuk umur dia yang belajar kena tipu selalu ya sungguh Okay. jadi poin kita nak belajar hari ni adalah jangan sesekali bercakap buruk tentang si mati Siapa pun dia, jangan bercakap buruk. Melainkan rasa kasihnya kita doakan dia. Udah selesai. Dan hadis tersebut juga membawa arti bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang mencaci orang-orang yang telah meninggal dunia. Hadis ini hadis sahih Al-Bukhari. Dan Ha, melarang melakukan perbuatan-perbuatan yang menyedihkan mereka seperti mereka sedih ketika hidup itu sahih maksudnya ketika kita hidup kalau kita buat ayah dengan mak sakit hati maka kalau dia mati pun jangan buat itu itu pesanan dia maksudnya adalah kalau kita nak selamat ketika uh, pemergian ayah dengan mak kita masa waktu hidup jangan buat jangan kalau di dunia kita bercakap dia sakit hati waktu hidup sama percakapan yang sama ketika mati jangan buat dia jatuh berdosa juga kan kalau perbuatan kita tak balik kampung sampai bertahun-tahun kan ni sibuklah sibuklah sibuk kalimah sibuk harus dipinggirkan seketika Kenapa? Takut dia jadi doa dan Allah sibukkan sungguh kita. Tak sempat ziarah mak bapak. Janganlah kata gitu. Masa pada semua orang Allah Maha Adil bagi 24 jam. Semua sama. Allah Maha Adil. Dia terpulang kepada kita untuk rebut masa dan manfaatkan dengan cara yang betul. Okay? Jadi ini hakikat yang kita perlu belajar Pertama jangan ada perangai suka bercakap buruk tentang apa yang uh, terhadap orang yang meninggal dunia. Kedua, Nabi pesan larangan mencaci. Mencaci, menghina, mengeji si mati. Orang hidup pun kita apa nama ni kalau kita uh, berdosa tambah-tambah orang mati lagilah lagilah berdosa. Dan kemudian melarang melakukan, yang ketiga melarang melakukan perbuatan-perbuatan yang si mati tak suka. Waktu hidup dia tak suka kita buat, waktu dia mati macam tu tak suka. Ha, tu. Hak tu yang sebenarnya di, disuruh berdasarkan kepada tu. Sebab tu kita tak mahu Uh, andaian menyebabkan kepada si mati sakit gitu. Padahal tak ada pun lah. Kalau kita buat perbuatan tu sebenarnya kita yang berdosa bukan orang lain. Yang nanggung dosa tu kita si mati tak tanggungjawab dah. Okay. Dan berarti pula melarang derhaka terhadap ibu bapa. Yakni ketika hidup maupun setelah mereka meninggal dunia. Baik. Penderhakaan terhadap mak dan ayah ni macam mana? kita tak nak cerita. Selalu kita cerita pasal derhaka pada mak bapak ni kan. Selalu kita cerita anak-anak kecil aja. Ni kita ni. Yang dah makin kecil balik dah ni. Kecut dah kan. Dengan kecil manis darah tinggi. Gaut gitu gini. Ha, nah, tu kan ya. Jadi cerita ke mana? Baik. Derhakanya seorang anak kepada mak dengan ayah ketika hidup dan ketika mati. Poin pertama adalah tidak mendoakan mereka. Cek tengok dalam hidup kita, selama kita berdoa sama ada doanya di dalam salat atau doanya di luar daripada salat ada tidak? Allahumma firli zububi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani cagira Ya Allah Ya Tuhan ampuni dosaku dosa ayah dan ibuku seperti mana mereka menyayangi aku sejak daripada kecil dulu. Tuh. Kadang-kadang kita minta macam-macam, Ya Allah, Ya Tuhanku, rahmati hidupku. Ya Allah, Ya Tuhanku, lebar dan besarkan rumahku, banyakkan duitku. Wah, ha, itu Kan ya, minta pelik-pelik. Tapi rupa-rupanya doa awal kita tak buat. Minta paling tidaklah doa ya Allah ya Tuhan ampuni dosaku dan dosa ayah dan ibuku. Dah. Paling bagus doa dalam bahasa Arab yang Nabi baca tu. Ustaz tak hafal apa kau buat 60 tahun hidup. Contoh kasar saya puji. Bunyi tu kasar lah. Ya tapi kita cuba fikir ke je. 60 tahun hidup. Takkanlah Allahumma ghafir Wali-wali daya. Huma kama rabba ya tak Sagira Lagu 60-an. Tiga album hapai. <tuh> ya sungguh. Allah Rabbi. Itu satu. Tanda anak-anak yang pergi kepada ciri-ciri. Uh, derhaka adalah bila anak-anak tak mau mendoakan mak dengan ayahnya. Satu. Yang kedua, mereka gagal menghubungkan silaturrahim yang akrab dengan mak bapak. Dia cari mak bapak bila? Pertama hari raya. Sebab raya di sini cuma dengan Bangladesh je. Kan, hari raya dia balik kenapa? Sebab sini tak seronok, baru dia cari kampung. Dan dia cari mak bapak bila? Masa musim buah saja. Sewa lori bawa balik kampung. Bawa balik buah datang balik sini. Waktu lain sibuk mak. Ayah sibuklah sekejap lah. Tak apalah ayah pergilah dulu. Gini. Mak buatlah apa yang patut dulu. Saya memang tak sempat. Saya tak sempat. Saya tak sempat. Takut. Allah kurniakan ketidaksempatan itu. Ha, itu kan ya. Itu kita cerita yang mudah aja tu kita derhaka apabila seorang anak ni terhadap mak bapak apabila dia menjauhkan silaturahim dia tu bukan bergaduh dia dia tak bergaduh tapi dia menjauhkan ya dia tidak mengakrabkan itu tak termasuklah kalau mengatakan mak bapak lagi lah besar dosa lah itu kan hak dua asas tu dulu sama juga ketika kita ayah dan mak meninggal dunia Okay. kalau ayah dan mak meninggal dunia dulu daripada kita tanggungjawab kita tetap mendoakan mereka. Waktu dia hidup kita doa, waktu dia mati kita doa. Waktu dia hidup kita akrab dengan dia. Waktu dia mati akrab dengan orang yang dia sayang. Itu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mak kita berkawan dengan BFF dia Best friend forever. Kan ya? Kawan dia, Mak Teh, sebelah rumah dia. Dengan Mak Teh ni ke mana-mana je pergi. Kalau ada masalah ke apa begitu, dia ngadu dengan Mak Teh. Kan begitu begini. Akhirnya, bila mak kita meninggal. Bagaimana cara menghubungkan pahala kepada mak kita? Ziarah Mak Teh. Kalau Mak Teh suka makan tepung talam, rajin bagi tepung talam. Tu pun tengok Mak Teh kencing manis ke tidak. Kan, kalau Mak Teh suka pakai tudung bawal, tenggiri, kembung, jenahak, beli bagi. Cara menghubungkan, itu sunnah sebenarnya. Itu sunnah tapi itu kadarnya tapi manusia boleh menderhaka mak dan ayah ketika hidup boleh juga derhaka kepada mereka ketika mati bila mereka gagal berdoa selepas kematian contoh mak saya meninggal ketika saya ambil SRP dulu tahun 1985 83 saya masuk tingkatan 1 85 ya SRP masa tu uh, mak meninggal Masa ambil SRP tu meninggal ke berpuluh tahun lah sekarang ni. Meninggal berpuluh tahun. Sekarang ni mak ganti. Dan doa. Mak mak dengan ayah ni meninggal tiga puluh tahun. Doa yang Nabi ajar suruh doa dekat mak bapak tak doa-doa. Doa orang hidup contoh. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhumma kamarabbayani sarira. Ini untuk mak bapak hidup. Mak bapak mati. Allahumma ghafir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu'anhu. Itu untuk ayah. Allahumma ghafir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu'anha. Itu untuk mak. Kalau kedua-dua dah tak ada. Allahumma ghafir lahum, warhamhum, wa'afihim, wa'fu'anhum. Ustaz, mak saya mati 37 tahun sampai lah tak apa-apa. Apa hang -apa. apa buat? Contoh lah. Itulah cara kita belajar. Kita ngaji. Aku datang kelas ni boleh kata setiap hari kelas. Kan? Tapi ha, ah, tu. Akhirnya, kita tak doa. Bila kita doa, Tok Imam tolong doa. Bila? Kami malam Jumaat. Tok Imam, kita bagi duit suruh buat tahlil arwah. Tu bukan Nabi Ajar. Yang Nabi Ajar mendoakan Mereka itu penting tu ya mendoakan mereka maka sebab itu kita takut apabila perbuatan-perbuatan yang disuruh oleh nabi kita tak buat tapi perbuatan yang nabi larang pula yang kita buat derhaka kepada ibu dan ayah setelah keduanya meninggal maksudnya apa waktu hidup pun kita bagi dia sakit hati waktu mati pun kita lupakan dia waktu hidup kita tak doa kemudian waktu mati pun kita tak doa jaga-jaga. Jaga-jaga untuk siapa? Bukan anak-anak kita yang umur 12, 13 tahun, bukan ni kita ni. Ni kita ni yang rumah kata pi lah, kubur kata mai lah. Hmm. Bila duduk tak tak duduk kan. Menapas tak lepas Haa ha, spray, Haa spray. Ni, ya. Memang. Tapi kalau kita sendiri tidak ambil manfaat daripada Contoh macam kita berada dalam kelas. Waktu pengajian kita. Kalau perasan setiap kali kuliah. Saya akan baca doa. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah kurniakan bagi kami ilmu yang manfaat. Ilmu yang kita dengar, kita terima, yang sahih. Dan kemudian kita beramal dengannya. Bukan ilmu yang kita dengar, yang kita tulis. Buku ni tak tahulah berapa banyak dah buku. Yang hilang-hilang kan masa PKP dulu pun banyak buku hilang tapi tak dapat beramal bayangkan tak dapat beramal sebab tu saya mengajar benda tu saya ulang saya ulang saya ulang dalam satu kelas tu kita pusing yang itu ya pusing kenapa nak bagi dia lekat supaya kita dapat beramal dengannya kan ya bayangkan contoh-contoh yang macam mak saya tu mak saya meninggal umur saya 15 tahun sekarang umur saya 53 tahun baru ya sambut hari jadi 17 hari bulan lepas Ha, tu kan. Orang sini ya tak hantar Okay Jom, jom, jom. Baik, berpuluh tahun. Bayangkan kalau saya tak hapai doa tu, apa yang kita doa pada mak dengan ayah? Sedangkan Nabi kata ini doa yang special. Apa doa? Contoh kata mak kata, Allahumma laha warhamha wa'afiha wa'fu'ana. Ya Allah, ampuni dia. Ya Allah, rahmati dia. Ya Allah kasihani dia. Ya Allah maafkan dia. Repeat ulang. Kalau nak ikut doa tu lagi panjang. Allahumma apa kita doa tu dia disambung tu kalau kita tengok tu imam baca tu Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu wa anha wa akrim nuzulaha wa bil ma'i wa salji wal barat wa naqiha min al khataya kama yunqas saubul abyad min ad danas wa abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha wa adkhil hal jannah masukkan dia dalam syurga wa a'izhu min azabil qab jauhkan daripada azab kubur dan azab azab neraka ha, semua kita minta kepada Allah taala Sepatutnya kita yang belajar ni berusaha teguh untuk terus-menerus menjadi orang yang sentiasa melakukan ketaatan ketika mak dengan ayah hidup dan ketaatan ketika mak dengan ayah dah dah meninggal. Kenapa? Sebab insya-Allah manusia ni hidup dia adalah cermin. Kalau dia taat dengan mak bapak dia, insya Allah Allah balas anak-anak dia pun taat pada dia. Kalau dia taat pada mak bapaknya selepas mak bapak dia meninggal, insya Allah besok dia meninggal pun anak-anak jadi anak-anak yang saleh dan yang mampu mendoakan dia. Tapi kita nak kena mula dulu dengan kaedah kita dulu yang yang baca, kita dulu yang yang beramal. Okey. Baik, sekejap nah. Saya tengok ada soalan kat sini. Mana dia tadi? Kita share sama-sama soalan. Hamidah Husman, tadi kita sebut pasal saka, dia bawa perasaan ada saka. Apa pendapat ustaz wujud ke tidak saya kata tak wujud. Saya kata tak wujud. Saka-saka ni semua tak ada. Kan ya? Cerita dia adalah dia hakikat dia adalah kalau kita nak kata saka, mai mana saka tu? Ya, eh, lepas tu dikaitkan dengan mak bapa atuk nenek kita onyang kita belalah itu ini apa onyang kita tu jenuh buka kampung tebas pokok gitu gini nak bela anak cucu dia tiba-tiba kita tuduh dia bela bela saka tak ada kerja tak ada kerja Belah saka nak angkat rumah orang pindah kiri kanan. Angkat apa orang kampung, satu kampung pergi duduk junjung rumah. Perasan tak dulu? Pindah rumah ke tempat-tempat. Kalau ada belah saka angkat pakai jari lah pergi merata gitu. Ni satu kampung. Kami dekat kampung dulu macam tu. Kan? Satu kampung buat nasi kawah kemudian orang tu nak pindah rumah. Bukan pindah rumah, pindah tapak. Angkat rumah dia pindah, pergi sebelah. Satu kampung tolong angkat. Tak ada saka tolong angkat tapi manusia dia cerita pelik-pelik. Maka saya jawab kepada Hamidah Osman bahawa saya mengharap saya mengharapkan bahawa hari ini tolonglah ustaz-ustaz dengan ustazah-ustazah tak payahlah duk bagi berita-berita yang tak tahu palsu dan dusta, tak pernah nabi ajak tentang saka itu dan ini. Cerita saja kalau ada ujian kepada kamu kamu balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pi jumpa doktor, cari ubat, cari Allah Taala, minta doa dan sebagainya. Bukan duk percaya saka tu saka ni, akhirnya kita fitnah kepada kehidupan orang lain. Dan akhirnya kita buat buat dosa, kemudian kita percaya kepada itu dan ini ini mengarut-mengarut. Okey, baik. Satu lagi soalan sekejap. Mana dia tadi? Zaitun Hasan kata, Alhamdulillah saya tak pernah putus doa buat kedua arwah. Alhamdulillah. Cukup, cantik. Okey, baik. Jadi kita sambung tengoklah. Ada, ha, sila. sila. ya. Korin ada di dalam hadis. Ada dalam hadis, Korin. Korin ini, setiap lahirnya manusia ketika manusia dilahirkan, saya baru dapat cucu, Aira, siapa nama saya? Ariana. Ar, uh, lup, sebut tak nanti. Aria, Ariana. Aira, Ariana. Ha, baru dua minggu kot, lebih kurang macam tulah. Kan ya? Dapat cucu, lahirnya baby atau cucu tu, maka lahirlah seko jin. Yang namanya Korin. Rupa seketui macam dia. Itu betul. Itu hadis sahih. Dan ia bukan kita punya khadam. Bukan. Dia bukan kawan baik kita. Bukan. Tapi dia adalah penyangak dan penyamun terbus. Tu, Qarin itu daripada jelmaan jin kafir. Sahabat pernah tanya kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah ni ada Qarin ke tidak? Sebab orang lain semua ada Qarin. Nabi kata ya. Ya. Aku juga dilahirkan. Ada karin. Tetapi Allah mengislamkan karinku. Akhirnya karin aku mengajak kepada kebaikan. Karin kita. Tadi nak datang mengaji tu fikir banyak kali. Kau nak pergi ke? Lama dah bukan ada orang. Akhirnya bila memang dah tak ada orang. Awak pula tak datang. Lagi tak ada lah orang tu. Korin kata tak ada orang kau tak payah pergi. Kau pergi pun sekarang lepas lepas kelas mana ada makan. Oh contoh. Kalau dulu ada makan juga Korin. Dia buat gitu. Kan ni. Korin ni dia mengajak kepada kelalaian. Ini betul ada hadis yang sahih. Korin kita memang bangun jom tahajud. Ah ha, tak apalah dulu sekejap je. Baring dulu tu Korin. Tak apa, sekejap aja. Ha, dia buat gitu-gitu dan akhirnya kita terabai. Ha, Itu sahih. Ada dalam hadis Nabi SAW. Kalaulah kita kata korin yang mengganggu kita, ya boleh terima. Boleh terima. Dan kita lawan dia dengan A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Baca tiga kali. Tiup di bahu kiri. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Tiup tiga kali. Dah insya Allah. Kalau rasa macam terganggu Rasa malas Rasa nak solat pun susah Nak bangun tahajud pun susah Gitu ini Maka amalkan macam tu Itu ada hadis yang Yang sahih Korin tu Bila kita dah mati Mana dia pergi Baik Yang pertama Korin adalah Benda-benda ghaibiyat Benda, -benda ghaib Maka dia Kita nak tanya Dia pergi mana Maka hukumnya Kita tak tahu Dia pergi mana Tetapi Tugasan dia adalah dia akan jadi pergi merata-rata tanpa tuan Ya tanpa tuan Sehinggalah, sehinggalah Kalau pernah dengar cerita Pernah dengar cerita Maka ada, ini cerita betul ha, Apabila diorang kata ustaz Kami ni Tok Nek baru meninggal minggu lepas Ni baru balik ke Surau ni Lepas tu kenapa ni nak tanya sikit Uh, hari ketiga selepas Tok Nik meninggal Kami duduk di kampung lagi tidur uh, Rumah ni dia tinggi Lepas tu turun ke bawah, dapur bawah Jadi ruang tamu, bilik tidur semua atas Nak pergi ke dapur, dia turun tangga pergi ke rumah kampung Malam ketiga Dalam pukul 1-2 pagi Dengar orang bancuh air Dengar orang bancuh air Macam Tok Nik suka bancuh air pukul 1 pagi minum kopi cap gantang di kedah contohnya gitu bunyi keting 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 bangun pergi tengok nampak macam tok nek duk baca kopi tak percaya panggil lagi seorang tiga orang tengok Ting, keting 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 tinggi tegur kemudian tak ada ha, tu kan itu mana datang qarin itu kita boleh kata itu adalah qarin kenapa qarin ni dia punya tugasan dia adalah bukan sahaja merosakkan dan melalaikan tuan, tu, tuan dia tu Tapi dia juga akan merosakkan kepercayaan warisan dia Sepatutnya waris dia percaya Tok dia, tok wan dia, onyang dia Duduk di dalam suatu tempat yang namanya Dunia tu dipanggil alam barzah Yang kita tak tahu tapi Korin datang menjelma diri menunjukkan bahawa kepercayaan kita tuk kita balik. Dan akhirnya hari ini orang Melayu percaya. Hari Kamis petang dengan hari Jumaat pergi kubur. Ruh balik. Karut marut. Tak ada hadis berlawanan dengan ayat Quran. Bulan Ramadan ruh balik. Kan ya? Hari jadi ruh balik. Hari jadi? Kau ingat mana dia cerita ni? Ha, tu. Tu. Jadi kalau jadi juga, maka benda tu sebenarnya tak. Itu mengarut dan ujian sahaja. Sebab itu kita sebenarnya hakikat dia adalah pandukan kedudukan kita terhadap Al-Quran dan As-Sunnah Nabi SAW. Okay? Baik. Seterusnya dalam hadis lain disebut an nabi sallallahu alaihi wasallam kana yahdi li sadaiqi khadijah silatun minhu laha wabiran sesungguhnya nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memberi hadiah kepada teman-teman khadijah sebagai ungkapan silaturahim dan kebajikan daripada baginda untuk isterinya yakni yang, yang sudah pergi ini hadis bukhari dan muslim nampak tak nabi ketika hidup dia membahagiakan khadijah kalau ada duit, kalau ada apa, bagi hadiah. Itu satu. Dan waktu Khadijah mati pun macam itulah juga. Puan-puan boleh tanya dengan isteri saya. Dia menikah dengan saya selepas kewafatan isteri yang pertama dulu. So, dia menghadapi apa yang saya buat. Kadang sampai satu ketika kita teringat nak buat pahala. Maka kita masak sesuatu. Hantar kepada kawan-kawan arwah isteri dulu hantar itu gini wah, itu itu amalan ini yang nabi ajak pada kita itu yang nabi ajak tapi isteri sekarang cemburu tak dah tentu cemburu dah tentu kenapa sebab aisyah dulu pun cemburu Ya Rasulullah, kenapa asyik-asyik sebut Khadijah, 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 Khadijah. Aisyah lagi, mulut dia tu boleh tahan. Apa hebat sangat eh, orang tu. Oh huh, dia kata macam tu kalau baca betul-betul hadis. Orang Arab kan bahasa depa lebih lebih dahsyat. Orang Melayu ni dia jaga hati sampai tak sampai apa dia nak cakap tu. Dia jaga hati memang pasal. Ya, maka ini yang diajar ya oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengelak daripada bercakap buruk tentang si mati mengelak daripada berkata keji tentang si mati, mengelak daripada melakukan penderhakaan terhadap si mati seperti mana apa yang dia tak suka ketika hidup. Tapi apa yang disuruh terhadap kita adalah dengan melakukan hubungan dan meng, apa kebaikan dengan kawan atau sesiapa yang disayangi oleh si mati. Itu cara. contoh. Saya cerita tentang kematian uh, arwah mak saya dulu. So, siapa yang arwah mak saya rapat? Maka yang tu saya kena pergi. Saya kena ziarah daripada... Eh, bukan sekadar ziarah kubur dia tak. Ziarah dia, abah ha, pi jumpa dia, cerita dia pas gini. Terima kasihlah dulu jadi kawan pada arwah mak. Eh, mak dulu kan begitu, gini, begitu. Ha, Dan sampai satu ketika kalau kita pergi beli kain pelikat, beli kain batik ke apa gitu. Bagi hadiah pada dia. Ini Nabi SAW ketika Aisyah komplain. Sikit-sikit Khadijah, sikit-sikit Khadijah. Time tu Nabi semulih kambing. Lapan-lapan-lapan kambing bagi-bagi-bagi bahagian, bagi, bagi, suruh para sahabat pergi bagi lagi hadiah kambing lagi kepada kawan-kawan kepada Khadijah. Ha ini amalan dia. Maka amalan kita jauh daripada caci, dengki mendengki perbuatan yang tak elok, jauh daripada penderaan tapi hubungkan hubungan silaturrahim dengan siapa-siapa yang disayangi oleh si mati memenjadikan pahala diperolehi oleh si mati. Nak bagi pahala si mati dapat adalah kita berhubung dengan orang yang si mati sayang. Dan kita pula dapat pahala kalau kita ziarah orang yang si mati sayang, kita dapat pahala seperti menziarahi si mati. Itu hadis sahih. hadis sahih ada dalam kitab um, apa ya kitab tu saya mengajar di bandar masjid Bandar Bukit Raja eh, dalam bab al janaiz fiqh fiqh sunnah al janaiz fiqh sunnah ya yeah? baik cuba tengok hadis ni nah contoh kalaulah siapa-siapa sini suami dah meninggal contohnya suami dah meninggal awak duduk seorang-seorang je kan macam mana nak hantar pahala kepada suami pertama doa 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 menguap lena kalau kita nak buat sendiri kita tak cukup kuat lah. baca Quran nak hadiah ke orang hak kita pun tak larat nak baca macam mana nak hadiah ke orang nak sedekah al-bakhilun wal kedukutun kan jadi nak buat macam mana ziarah kawan-kawan kepada si mati yang kawan dia sangat suka dulu. Dia pun cukup suka. di masjid lepas sembahyang dia pergi duduk tepi itu sembang-sembang sembang memberi ketenangan kepada dia. Ada reta bagi reta sikit, share harta tambah-tambah kalau kawan hak dia suka tu orang miskin, pi bagi bantuan kepada dia lebih utama daripada bagi bantuan kepada orang lain. Dapat dua pahala. Pahala membantu orang miskin dan pahala sampai kepada kepada si mati. Okey, jadi yang ini kita harus uh, faham melakukan kebaikan yakni dengan pahala itu sampai kepada si mati. Hadisnya hadis Bukhari dan juga hadis Muslim tentang menziarahi dan memberi hadiah kepada orang yang disayangi oleh si mati. Okey. Jika perbuatan baik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam itu merupakan silaturrahim dan kebajikan maka sebaliknya perbuatan buruk adalah hukuman yakni memutuskan silaturrahim dan kedurhakaan nampak tak apa al-qurtubi pesan pada kita al-qurtubi kata apa yang nabi buat adalah menghubung silaturrahim jangan bila arwah tu meninggal putus kita habis semua dengan orang yang dia sayang tak boleh itu jatuh kepada putusnya silaturrahim ni Ya, kata Al-Qurtubi bila Nabi suruh sambung silaturahim, tiba-tiba awak berhenti. Maka ketika itu awak memutuskan hubungan silaturahim. Awak tak dapat untung, si mati pun kita tak boleh hantar pahala. Itu satu. Yang kedua, kebajikan kebajikan. Apa maksud kebajikan? Kita pergi ziarah orang-orang yang orang si mati suka ni. Kita teruskan bagi hadiah pada dia. Bagi sumbangan pada dia. Kadang-kadang uh, masak apa lebih kurang kita pergi hantar pada dia. Maka itu kebajikan untuk siapa? Poin pertama untuk kita. Jaga silaturahim poin pertama untuk untuk kita. Yang kita punya dapat. Yang kedua silaturahim dan kebajikan dapat kepada si, si mati. Untung. Sangat untung. Yang paling untung siapa? Kita lah dan juga sebaliknya sebaliknya tadi merupakan suruhan yang jadi hukuman apa hukumannya hukumannya kalau kita tidak menyambung hubungan silaturahim apa yang telah dihubung oleh si mati bermaksud kita sedang memutuskannya maka hukumnya jatuh berdosa ha begitu jatuh berdosa kerana dia termasuk dalam hal tidak meneruskan perhubungan silaturahim satu dan yang kedua bila kebajikan lawannya kedurkaan, durhaka. Jadi rugi tak? Rugi. Jadi kita boleh buat tak untuk bagi hantar pahala kepada si mati, boleh. Mak ngah ayah kita meninggal, kita ziarah kubur tu bagus. Ziarah kubur tak ada masalah. Alhamdulillah bukan dapat kita ziarah kubur dia je. Kita dapat ingatkan diri kita tentang kematian. Lepas tu kita doakan dia. Okey cantik dah tu kita doakan dia. Kemudian kita ziarah sahabat-sahabat handai dia. Kita bagi hadiah kepada sahabat handai dia. Kita jangan putuskan hubungan silaturahim dengan siapa yang dulu dia dia berkasih sayang. Yang tu Alhamdulillah kita teruskan lah. Okay, kita, teruskan. Kalau nak harapkan amalan kita, kita nak hantar memang kita tak cukup kuat lah. Ya, baca Quran pun sampai la du inna aqtaina wal asri qul wallahu ahad. Itu je kan ya macam mana? Okey. Dan ada penafsiran lain tentang kandungan hadis pertama di atas iaitu bahawa mayit dalam kuburnya merasa sakit oleh orang yang menyakiti di rumahnya andai dia masih hidup dengan demikian erti ma dan man dia ya, perbezaan bahasa sahaja maksudnya kalimah mudahlah Kalaulah kita waktu dia hidup kita buat dia sakit hati, waktu mati jangan buat sebab dia akan sakit hati juga. Waktu hidup kalau kita buat jatuh durhaka, kalau dia mati kita buat pun jatuh durhaka juga. Tapi waktu hidup kalau kita buat dia suka, waktu mati kita buat pun dia dia suka. Dah. Itu kadar bagi memahami dia. Baik. Adapun hal yang menyakitkan itu bisa saja terselip dalam perbicaraan dan merupakan isyarat bagi malaikat yang ditugasi menjaga manusia supaya menghindar. Apa maksudnya? Maksudnya kalimah yang mengatakan arwah sakit itu bermaksud mengatakan bahawa janganlah buat benda tak elok. Orang hidup ni lah. Tak payahlah buat benda tak elok. Kau tak kesian ke dekat dia? Ah begitu. Satu peringatan kepada orang hidup ni sebab besok pun dia nak mati juga. Kerana dalam sebuah khabar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa malaikat menjauh dari seseorang Manakala dia berdusta sejauh dua mil kerana bau busuk gara-gara pendustaannya. Ini dalam penceritaan. Ini bukan hadisnya dalam penceritaan. Nak menunjukkan bahawa orang yang buat buruk terhadap orang si mati ini, dia tu busuk. Dia tu busuk. Malaikat jauh daripada dia. Apabila malaikat jauh, apa jadi pada kita? Tak ada rahmat. Ha, ya eh? dan demikian pula segala jenis maksiat lain yang dilakukan manusia kepada Allah semuanya menyakiti malaikat yang ditugasi untuk menjaganya malaikat tak suka ya malaikat tak suka belah kanan kita tahu malaikat rahmat duk jaga kita belah kiri malaikat laknat ataupun malaikat azab yang dok jaga kita kan ya maka malaikat azab ni tak suka mengazab manusia pada asasnya kalau boleh dia nak semua menyembah Allah dengan baik tapi itulah ketaatan dia kepada Allah Subhanahu wa taala oleh kerana itu seseorang yang meninggal dunia dalam keadaan terus-menerus melakukan maksiat kepada Allah dan belum sempat bertaubat serta tidak ada sesuatu yang bisa mengampun menghapuskan dosa-dosanya Maka bisa jadi yang menjadi pembersih dan pencuci dosa-dosanya adalah dengan merasa sakit selagi dalam kuburnya. Ha, andaian. Ini andaian. Andaian dia apa? Kalaulah kita ni jenis orang yang tak mau, Tak mau langsung tentang agama ni. Yang baik tak mau buat. Yang buruk yang duduk langgol-langgol-langgol duduk buat. Maka kalau mati dalam keadaan ketidaktaatan dosa dan maksiat. Maka Kalaulah dijadikan kita rasa sakit di alam kubur, maka itu adalah penghapus dosa mungkin. Penghapus dosa. Ya. Seperti mana yang ada sahabat dia jumpa dengan Nabi dia kata ya Rasulullah Aku ni buat baik tak pernah harap satu pun pujian daripada manusia. Aku buat ni lillahi ta'ala. Tapi orang puji aku. Setiap kali buat baik dia kata Ambu Hang ni baik betul lah Daripada Kedah sampai Sabah Nama Hang orang duk sebut Bagus lah tolong orang kiri kanan gini, gini gini Aku tak harap sikit pun Adakah aku jatuh dosa kerana riak Ujuk bangga diri Nabi kata tak itu adalah hadiah yang Allah bagi di dunia sebelum Allah bagi hadiah kepada mudi akhirat. Maksudnya terpulang kepada niat kita lah. Kalaulah niat kita pergi duk menyambung silaturahim dengan kawan-kawan kepada si mati atau orang yang si mati sayang itu niatnya bersih, maka itu sahaja. Cukup buat bagi elok-elok dan buat tu kerana apa? Kerana pertama sekali untuk diri kita melakukan kebaikan dan kebajikan. Kedua, dapat memberi uh, pahala kepada si mati. Ha, yang tu yang paling besar sekali tu Jadi dalam uh, pertemuan kita pada pagi yang berbahagia ini Alhamdulillah satu jam dah Sekejap sangat ya Tak rasa apa-apa pun Tak dan nak menguap ha, Kan ya eh? tak dan Duduk ni pun tak dan nak sanak Baru nak sanak okay? Maka kita katakan bahawa hari ini Pertama sekali bahawa kata perkataan yang mengatakan bahawa bi orang hidup buat menyebabkan si mati sakit itu bukan hadis yang sahih itu kena faham dulu jadi hangpa kata pilah apa, apa pun Allah Maha Adil kalau orang yang buat dialah yang sakit pasal apa orang lain pula nak sakit itu dah yang kedua yang dibagi tahu kepada kita dalam join kita pada pagi ini adalah jangan sesekali bercerita benda buruk tentang si mati walaupun itunya kenyataan dan kebenaran. Dia dah mati, jangan lupa cakap. Jangan ada dengki, jangan ada perasaan iri hati dengan mengeluarkan kata-kata yang buruk, uh, mengumpat, uh, cerita benda-benda yang pelik-pelik. dulu dia ni, dia penari kabaret. Oh, itu tak ada, tak payah duk cerita yang tu. Ya, itu semua tak mau. Dan seterusnya yang ketiga, Nabi kata jangan melakukan penderhakaan ketika mati seperti mana derhaka ketika hidup. Apa yang dia tak suka ketika hidup, maka waktu mati pun kita jangan buat. Tapi apa yang dia suka ketika dia hidup, maka waktu mati tu kita buat dan seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita berhubung akrab dengan silaturrahim dengan sesiapa yang si mati suka ketika hidupnya maka ia merupakan satu kebaikan yang cukup besar yakni dua benda yang paling disebut silaturrahim dan kebajikan. Silaturrahim dan kebajikan. Kalaulah kita dapat kedua-duanya, maka keberuntungan besarlah kepada kita terutamalah ya um, muslimat muslimat di al mukminun USJ2 ni um, moga-moga kita dapat kebaikan dan pesanan terakhir adalah jom terus menerus kalaulah ada di antara kita yang dah meninggal dunia tapi tak buat mengikut sunnah lagi Buatlah yang mengikut sunnah, ziarah kubur itu ziarahlah, kemudian doakan dia. Balik ni kalau belum hapai doa tu, Allahumma lahu warhamhu wa afihi wa'fu wa anhu. Allahummaghfir laha warhamha wa afiha wa'fu wa anha. Tapi kalau dua-dua dah mati niat dalam hati, Allahummaghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu wa anhum. Sebut di mulut boleh ingat di hati ya Allah ampuni keduanya ya Allah, rahmati keduanya ya Allah, kasihani keduanya ya Allah dan maafkan keduanya ya Allah. Doa. Kemudian selepas itu Jom kita terus berhubung baik dengan siapa-siapa yang si mati suka ketika hidup. Yang tu, wallahu a'lam, moga Allah bagi kebaikan. Baik. Ada 358 orang dalam Facebook. Depa tak tahu dekat sini ada 558 orang. Ha tu. Okey. Baik, ada soalan silakan sebelum kita tutup. Hari ni berapa hari pula 23 hari. Ini. Ya. Hmm. Mak bapa tak suka sesorang okey. Aha. Hmm. Aha. Nah, okey baik. Yang pertama sekali bila mak dengan ayah contoh ada dia biasanya ayah ni tak ada masalah dengan anak menantu. Ayah ni dia dengan anak menantu hangpa nak balik-balik apa tahu balik, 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 balik sudah. Ha, hangpa nak apa pun sudah. Hangpa nak bagi duit bagi apa bagi sudah. Ha tu. Tapi mak dia agak teliti Ya. Eh. Agak mak teliti, mak sampai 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 tu kalau anak dia duduk sat anak menantu duduk sat. Eh, tak reti-reti. Dapur tu kosong lagi apa? Pi tengok. Ha, dia mak, mak dia cukup cepat. Tak dan menantu dia nak pejam mata. Saatlah dulu kau tu travel daripada Sabah tu. Yang mak mentua pun perangai sampai ketua. <tuh>, ya betul. Sabar satu-satu maksudnya gitu. Katakanlah mak mentua, pak mentua ni. Uh, dia ajak anak menantu dia. Supaya benci kepada seorang menantu dia ni. Benci. Contohlah contoh. Nak benci pada anak tak sampai hati ya kot. Kalau menantu mungkin. Jadi dia benci pada menantu yang seorang ni. Dalam keadaan benci tu, dia ajak semua orang membenci. Dan sehinggalah benci tu membawa kepada kewafatan dia. Bila dia mati pula ni, semua adik-beradik duk benci lagi dekat besan berah dia apa gitu-gini. Apa hukumnya? Hukumnya mak bapak dapat dosa selagi puak-puak ni duk benci. Kerana yang mengajak benci itu adalah si mati. Ini ada hadis sahih Bukhari, hadis Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata siapa-siapa yang mengajak kepada kebaikan waktu hidup orang lain buat dia dia dapat pahala, orang lain mati dia mati, orang lain buat dia dapat pahala. Siapa-siapa yang mengajak kepada kejahatan dan waktu hidup orang buat dia dapat dosa, waktu lepas dia mati orang buat dia masih dapat dosa. Jadi macam mana nak buat? Kita kena peringatkan adik-beradik dalam grup WhatsApp ahli keluarga kita. Sudah sudahlah membenci antara satu sama lain. Kerana kita semua tahu punca kebencian ini datang daripada siapa, dia pun dah tak ada. Kita jangan hantar dosa kepada dia, melainkan kita harapkan keampunan yang Allah bagi pada dia. Macam tu. Wallahu a'lam. Baik, ada lagi soalan? Anak-anak. Anak-anak berebut harta selepas mak bapak meninggal. Adakah mak bapak ada apa tersiksa dalam kubur? Tak ada. Anak-anak yang berebut tu pun tua bangka dah. Dia dekat nak mati dah. Dia buat salah lagi. Hampa bukan tak tahu. Yang ni dosa, yang tu dosa. Hampa bukan tak tahu kena buat faraid. Hampa bukan tak tahu yang ni kak hampa punya yang hampa curi tanah dia pasal apa. Jadi mak bapak berdosa? Tak. Mak bapak bila mati ni tak ada apa-apa dah. Habis dah. Melainkan macam kes tadi. Dia ajak kat dia berada lain. Aku mati so harta aku hampa jangan bagi langsung dekat dia tu. Meluat aku. Ha, yang tu dia tanggung. Tapi kalau dia mati, dalam keadaan dia tinggalkan harta dan semua kita ni ambil degree PhD, bachelor apa gitu gini, tiba-tiba nak -tiba berebut harta, nak sangkutkan mak bapak? Dak, tak ada. Dia tidak ada sangkutan apa-apa terhadap perbuatan jahat. Tapi kalau anak-anak dia buat baik dengan harta dia, dia dapat pahala. Wallahu a'lam. Baik, soalan terakhir. Saya ada kuliah Zuhur di Cyberjaya. Tak ada lah. Bab silaturahim, okey. Hmm. Ha. Keluarga ke apa nama ni, dia gini. Saya selalu buat uh, dengan isteri saya adalah apa? Isteri saya meninggal. Okay. Bila isteri saya meninggal, isteri saya ni rapat dengan siapa? Contohnya, dengan ayah dengan mak dia. Sampai sekarang saya bawa isteri saya ni pergi ziarah. Pergi ziarah. Hantar makanan ke, hantar hadiah gitu gini. Isteri saya ni ada kawan-kawan dia yang rapat. Yang selalu ketika dia sakit. Isteri saya dulu breast cancer. Jadi geng-geng cancer dia ni banyak yang memberi pen, keter, apa tenang dia gitu gini. Maka kami buat usaha untuk kadang-kadang uh, apa ni tempah lemang lah. Buat itu, buat ini, hantar, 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 hantar dan sebagainya. Begitu jugalah isteri perbuatan isteri adalah mana-mana kawan yang suami dia tu uh, suka berkawan. Maka datangilah keluarga tersebut. Tapi jangan jumpa lelaki tu. Ha, tu nak kita sebut tu. Jangan lupa, bang-bang, uh, saya ada hajat sikit. Jangan, itu. Ha, pergi jumpa keluarga dia. Macam tu juga apa yang saya buat. Saya tak pergi jumpa kawan-kawan perempuan kepada arwah isteri saya bukan. Saya pergi kepada keluarga mereka. Ha, pergi kepada keluarga mereka hubung silaturahim. Hai raya pergi ziarah. Ada duit sikit pergi bagi sedekah. Musim ni lah ni musim harum manis kan order je harum manis boh je apa alamat rumah depa perlis nu hantar pi dah tak ada masalah alhamdulillah kalau dah tak ada alamat ambil alamat rumah ustaz harum manis pun sedap okey wallahu alam